Okay. Okay. Khairul Azman bin Muhammad daripada wakil daripada Redang Delima di Pulau Redang lah. So hari ini saya telah mengikuti khusus daripada Cute Carry yang sangat terbaik. Banyak ilmu-ilmu yang baru saya dapat, alhamdulillah. So untuk yang di luar, okay, assalamualaikum. Saya daripada Redang Tiara Beach Resort. Saya dah menjalani kursus pengurusan dan hospitality bersama Cute Carry. Sangat best. Mana ilmu yang kita dapat tu kita boleh apply dalam perniagaan kita. Hafiz punya all the knowledge dia apa semua. So please come. All the dia punya. Tengok je kalau kita bagi dah dia punya Instagram kan. Happening sikit. Bye. Thank you very much. Okay. Ini sangat best. Mantap.